incinerator ataupun waste to energy plant untuk pengurusan sisa pepejal. Jadi saya harap kerajaan negeri menangguhkan cadangan untuk memasukkan ini dalam pelan Hala Tuju Selangor sehingga kita mengkaji apa faktor-faktor kebaikannya, cost benefit analysis. Sebab cost incinerator kalau kita tengok di negara sekeliling kita sangat mahal, dan PBT-PBT tidak mampu untuk membuang sampah, menghantar sampahnya ke sesuatu incinerator. Bukit Taga mempunyai satu tapak pelupusan sampah yang sangat luas yang boleh bertahan 50 hingga 100 tahun yang akan datang. Jadi kita tidak perlu rushing untuk membina sebuah incinerator, malah kita perlu mengkaji cara kita nak mengurus lokasi yang hendak dibina, apa impaknya kepada pencemaran alam sekitar. Perkara ini semua perlu diteliti dengan lebih lanjut sebelum dia menjadi sebahagian daripada Hala Tuju Kerajaan Negeri Selangor.